Ok, hi, happy trading guys Jumpa lagi kita untuk video kali ini Tajuk CQG Interface Yang akan memfokuskan kita di bahagian charting Bahagian price, bahagian volume Jadi kita dah sedar tak sedar Kita pun dah masuk makin dalam dan makin dalam Ok, so Jom kita tengok chart kita ini okay, chart kita so macam yang sebenarnya ramai trader FBO ni dia buka CQG tengok chart tapi sebenarnya dia tak faham pun apa benda yang berlaku di depan mata dia harga ni sentiasa ada bergerak volume pun ada naik turun tapi maksud dia tak jelas so dalam video kali ni saya akan terangkan interface CQG secara menyeluruh berkenaan dengan chart price dan juga volume supaya bila kita buka chart CQG nanti korang dah tahu apa yang market tengah bercerita jadi kenapa kita nak faham interface CQG tu dulu CQG ni dia adalah tools kalau tools pun kita tak faham apa-apa keputusan trading yang kita ambil nanti dia akan jadi sekadar tekaan so tanpa faham interface ni salah salah tafsir lah kita mungkin ada potensi untuk salah tafsir pergerakan harga kemudian kita masuk trading pun waktu yang salah berlakunya over trade dan emosi kita pun boleh terganggu so trader yang konsisten ni bukan dia baca indikator tapi dia tengok harga dan juga volume uh, ha, dia tengok volume so kita tengok volume ha, macam nak edit macam mana nak add masuk volume ok so, kita masuk kat sini library or study ok library tengok volume ha, volume ok bawah tu ada volume so kalau kita dah faham nanti uh, barulah kita akan nampak dia punya uh, pergerakan semua ni kalau tak memang akan berlakunya masalah lah ok dalam cat CQG ni saya akan share dulu berkenaan dengan uh, cat daripada cat ni dia akan menceritakan video pergerakan harga SPO kemudian dekat mana harga dia pernah berada lepas tu dekat man ke mana harga nak bergerak kemudian dia akan explain reaksi buyer dan juga seller ok so untuk pertama sekali saya akan share berkenaan dengan candlestick chart ha, kita tengok kat bawah ni eh. ini adalah candlestick chart ok so candlestick chart ni kita tengok kan ok so candlestick chart ni bermakna bentuk charting yang kita pilih adalah berbentuk candle so dalam setiap pergerakan candle ni kalau kita perhatikan dia ada empat bahagian bahagian yang pertama kita ambil yang paling cantik lah yang bentuk dia cantik sikit ok katalah kita ambil di bahagian ni ok ini ok bahagian ni so dia ada bahagian yang pertama ini bahagian pertama kedua ketiga ok tapi secara tepatnya dia adalah 1 2 3 4 ok so 4 ni bermakna untuk yang paling bawah ni untuk yang paling bawah ni ini adalah harga yang paling rendah yang pernah berlaku untuk pergerakan 5 minit so kat tengah ni adalah nombor 2 ni adalah harga open harga open maksudnya selepas sebelum selepas berlakunya penutupan timing 715 tu dia keluar lagi satu candle yang baru so dia open pada harga 3995 so dia berlaku so dalam pergerakan ni dia berlaku sama ada dia naik dulu ke 3 ataupun dia turun dulu ke 1 kemudian dia naik ke 4 dulu pun boleh jadi jadi secara asasnya apa yang kita perlu tahu daripada satu candle ni satu ni adalah harga terendah dua adalah harga open tiga adalah harga close empat adalah harga yang tertinggi pernah berlaku pada satu pergerakan candle lima minit ni jadi dalam ni bermakna history dia ni terbentuk dalam pada satu candle ni terbentuk mengikut nombor-nombor yang saya terangkan ni jadi dah jelas untuk pergerakan candle ni. Ha saya share juga untuk pergerakan candle turun. Ha ni candle naik kan? Ha kita tengok candle turun. Candle turun sama juga candle turun ni. Nah, ha, candle turun. So candle turun. Apa yang berlaku pada candle turun? Open dia di atas. Open dia dekat atas. Kenapa yang ni open dekat atas pula? kenapa open dia tak kat bawah okey kita kena faham tau apabila candle yang sebelumnya tu dah pun close dia buka pada candle baru ni okey di sini akan jadi candle open candle open and then harga tak pasti sama ada naik turun dulu dia akan close lepas tu kita kata dia akan close dekat 2 3 ni akan jadi candle yang harga price yang tertinggi 4 akan jadi yang terendah ha, jelas tak? Ha, so, kalau nak faham lebih lanjut dia tak perlu pun lab mengikut label 1, 2, 3 ni cuma kita kena tahu secara basic dia dekat mana dia open dekat mana dia open kalau dia masuk tu biru bermakna permulaan tu adalah open kalau dia keluar tu menjadi merah kat atas ni adalah open so, sama juga body dekat mana body yang tak akhir tu adalah close jika close di bawah inilah adalah close untuk candle merah close the opposite direction lah kalau macam biru close dia dekat atas kalau macam merah close dia kat bawah so sama juga shadow dia macam shadow dia yang paling bawah ni untuk candle biru ni adalah harga terendah dan harga tertinggi harga tertinggi dan harga ter rendah saya harap korang tak confuse lah untuk info berkenaan dengan pergerakan candlestick ni ha, kalau rasa confuse boleh ulang lagi kalau tak jelas boleh PM saya tak faham lah macam mana nak cerita candlestick tu ha, nanti kita cerita lagi ha, tapi untuk kali ni saya explain benda yang mudah dulu supaya nanti tak confuse Okey, kemudian kita nak share berkenaan dengan pandangan. Ha, bagi seorang trader technical analisis technical trader ni view charting ni sangat mainkan peranan yang penting bagi kita kenapa tau sebab kita nak memahami keseluruhan keseluruhan pergerakan yang ada di dalam pasaran nah, view dia macam ni ok so apa view yang kita nak kena tahu ok so saya bagi contoh Ataupun tak apa boleh juga ambil ini sebagai orang kata detail pun boleh. Okey kita tengok kat sini. Okey untuk M5 dengan M5 dia menentukan pergerakan kecil dalam market. Untuk M15 dan juga M30 dia menunjukkan struktur market. Dan manakala untuk H1 menunjukkan arah besar market jadi trader baru ni selalu dia buat silap sebab apa dia tengok dekat yang kecil ha, jadi dia tak berlakukan top down jadi kalau top down ni macam mana pertama sekali kita kena kita kena masuk dekat H1 contoh okay, H1 kita masuk dekat chart ni kan kita tengok H1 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 adalah 60 minit lah tapi di sini ha, untuk kepakaran yang saya ada biasanya untuk H1 ni kita tak akan tengok dah sebab apa H1 ni tak tengok ha, kalau korang tanya trader-trader tu dia tengok H1 kan ha, kat sini kita jangan tengok H1 kenapa kena jangan tengok H1 sebab dekat sini dia ada trick dia sikit tak, tapi jangan bagi tahu orang lain lah benda ni okay, benda rahsia lah benda, benda ni rahsia untuk kita ha, sebab apa rahsia ni penting kalau bocor rahsia nanti habislah semua orang tahu ok dekat sini kita hanya memfokuskan kepada 60% 30 minit sahaja kenapa 30 minit setiap open sesi tu dia bermula pada 10.30 sama juga petang petang dia akan bermula pada 2 2.30 Uh, 2 jadi bila kita lihat pada time frame H1 ataupun 60 minit dia tak ada H1 kat sini dia panggil 60 minit 60 minit bermakna pergerakan tu dia jadi tak lengkap lah setengah jam jam lain plus dengan setengah jam jam terbaru. Jadi kat situ wujudnya confused candle chart tu. Jadi kita tengok 30 sahaja. So pada 30 apabila candle tu dah dah open 30 minit ni bermakna pergerakan 30 minit tu adalah pergerakan yang complex. 10.30 bila 10.30 bermakna candle yang valid untuk menentukan direction adalah 30 minit jadi bila wujudnya 30 minit yang kedua jam 11 30 minit yang ketiga jam 11.30 ha, 11 sorry 10 close 11 11 open 11.30 11.30 open jam 12 jadi dekat sini dia ada pengumpulan untuk 1 jam tapi kalau contohnya kita bergantung kepada 60 minit pada kat sini dia akan menggabungkan dua candle ni itu yang saya cakap kalau kita lihat pada time frame H 60 minit dekat sini kita mungkin akan berlakunya kesilapan mengetahui pergerakan besar untuk hari untuk sesi tersebut Okey, jadi kita boleh lihat struktur market ataupun M30 jadi bila kita dah memahami pergerakan sini barulah kita boleh pergi kepada next punya next punya time frame iaitu time frame yang lebih kecil contohnya M5 M5 kita tekan kat mana? kita tekan kat sini lah M5 ataupun boleh je nak custom time frame ha, macam yang ni untuk teknikal yang lebih dalam saya akan share pada video yang akan datang untuk kali ni saya hanya share untuk basic basic info dulu macam mana nak tengok time frame nak tukar time frame kat mana apa time frame yang nak refer dulu tadi pun saya dah share sikit kan ok jadi apa itu price ha, price adalah harga yang bergerak secara live ok ni harga yang bergerak secara live ni kat sini ok dia jadi dia bergerak kat sini so bila harga yang bergerak secara live kat sini so dia akan ada juga dalam ni kalau kita lihat dia ada o h l c ha, dia ada gitu kan ah ha, tarikh menit ha, so semua ni akan menceritakan tentang ha, detail pergerakan candle tersebut jadi contoh kat sini kita nak ambil ha, kita just letakkan kita punya mouse ni dekat tu dia akan menceritakan sejarah untuk open, high, low, close, candle, biru ni ha, Just lalu je dia punya uh, mouse ni Nanti kita akan nampak ha, Jadi kat sini lah yang menunjukkan uh, Last price ha, okay. Untuk bid as price pula Dia akan tunjukkan dekat dalam uh, hot tadi Hot tadi kita akan nampak dengan jelas lah Kalau kita tak nak tengok pun tak jadi masalah Kalau kita nak tengok dia punya tu Kita boleh tekan Boleh carilah dia punya info kenaan dengan uh, as big tadi, uh, jadi untuk setting dia, kalau contohlah kita nak pergi ke, nak tengok kan, uh, kita boleh pergi dekat sini, banyak setting-setting yang kita boleh uh, gunakan di sini, contoh termometer NC termometer order bar countdown, uh, biasanya macam kat sini, bar countdown ni kita akan on lah untuk bar countdown ni, dia ada timing, pada kita punya price ni kat sini, bawah price tu dia ada timing Timing tu jam lah Berapa minit lagi Berapa saat lagi Nak close candle ha, Dia akan Dia akan Ada dekat Bar countdown Intraday ni Ok so last price Ok Kat sini ada penting jugalah Kalau contohnya Kita main tekan ya, ha, Susah lah Sebab apa Sebab kita nak kena Try and error Banyak benda ha, So kat sini saya dah buat shortcut Alright so Bila kita dah ada cerita dah tengok benda ni ha, Baru kita boleh pergi Untuk next Okey, so Bid adalah harga yang Uh, pembeli sanggup beli as adalah harga yang penjual sanggup jual ha so bid dan ask ni yang kita namakan sebagai spread okey kepentingan price movement price ni bukan sekadar dia naik turun tapi cara bergerak itu penting contohnya naik perlahan bila naik perlahan bermakna buyer buyer melemah ha contoh kita tengok kat sini ya buyer melemah naik perlahan kan Uh, contoh ni naik pelahan ni naik pelahan bayar me melemah ok so bila bayar melemah naik pelahan, so bila dia naik laju bayar agresif macam mana nak tengok pergerakan dia tu pergerakan tu kita boleh tafsirkan dalam uh, daripada jenis candle yang terbentuk macam sini ha, ni bayar menguat, ini termasuk sebenarnya dalam tajuk minor and major trend, Nah, tapi masih awal lagi video ni, penerangan ni sebab kita uh, explain ni dia ikut uh, ikut uh, syllabus, uh, sebab ada syllabus dia, step-step tu uh, nanti kalau untuk lebih lanjut kita akan share berkenaan dengan my, major dan minor minor trend lah, uh, contoh ni kat sini ni, uh, ni kat sini ada bahagian, buyer agresif ha, ni bayar agresif ha, macam mana nak tengok bayar bayar lemah ha, bayar lemah kat sini ha, bayar lemah bayar agresif panjang ha, ni ada kaitan lah dengan major and minor trend ok so apa itu volume ok volume ni bermaksud berapa banyak kontrak yang berlaku pada satu-satu yang ada pada satu-satu pergerakan harga contohlah kat sini ha, kenapa berlakunya berlaku berlakunya gap ah kat sini. So bila berlaku berlakunya gap dekat sini ini bermakna pada bahagian ni adanya banyak volume yang terkumpul dalam dalam satu masa. Ni volume dia ni. So panjang dia punya pergerakan dia agak different berbanding dengan volume sebelumnya macam kat sini volume dia ada 1826 so that's why lah dia daripada harga yang rendah kat sini ni harga permulaan close market tu tiba-tiba dia open tajot pum dekat atas ni ha, dia open dekat atas ni sebab apa sebab ada volume order yang masuk pada waktu rehat ni volume masuk dengan besar so kalau kita tengok pada volume yang sebelumnya sebelum market tu close lebih kurang dalam 5 minit sebelum market tu close volume dia cuma ada 118 berbanding dengan volume waktu open sesi tadi 1826 sebab tu kita perlu sentiasa alert untuk close position kita sebab tu market nak nak tutup okey itu berkenaan dengan volume uh, volume So bila volume yang rendah ni Bila volume yang rendah Kita dengan tengok warna merah warna biru ni Kita tengok ketinggian dia tu Ketara tak? Ha, macam contoh volume, volume biru naik Okay candle naik Lepas tu price tu tengah turun Warna volume dia tu akan jadi warna merah Tapi bukan bermaksud, bermaksud warna merah tu price akan turun Tak Maksudnya volume tu rendah mewakili Bearish punya pergerakan Pergerakan turun lah bearish ha, Candle bull candle naik back candle turun ataupun um, dalam satu pergerakan 5 minit ok so kesilapan trader baru ni biasanya dia abaikan volume ni uh, kalau perlulah nak tengok volume kalau macam tak tengok volume pun tak ada hal itu mengikut kepada kepakaran kemahiran masing-masing ok so Kesilapan trader lagi yang biasanya dia berlaku dia hanya fokuskan kepada satu candle sahaja. Dia tak tengok keseluruhan dulu. Lepas tu kadang-kadang ada juga yang entry ketika volume mati. Sebab apa? Trader profesional ni sentiasa tengok volume dulu baru fikir entry. Yes, betul juga. Kadang-kadang dia akan refer kepada volume Orait. So kesilapan trader baru yang menggunakan CQG ni biasanya apa kesilapan yang biasa berlaku? Biasanya dia terlalu banyak menggunakan indikator sehingga dia sendiri pun dah dah pening, dah tak tahu dah. Eh, aa, macam mana nak tengok ni ya? Macam mana? Ke mana arah market ni ya? Dia sendiri pun dah tak tahu. Sebab apa? Sebab terlalu banyak indikator. Lepas tu dia tak faham fungsi asas indikator-indikator yang digunakan tu. Kemudian yang ketiga dia salah guna time frame. Contoh lah. Dia pakai time frame satu minit. Tadi tu satu minit dia kata eh, candle ni nak naik ni. Ha, dia nampakkan satu minit kan tunggu loading. satu ha, minit. Dia tengok satu minit ni biru. Ha, so dia beranggapan yang satu yang biru-biru banyak ni akan terus naik. Ah ha, tu sebab tu kita tak boleh nak rely on uh, minor time frame. Kita kena tengok pada major time frame iaitu time frame yang besarlah. Okey, so kena lepas tu terus entry satu lagi. Tengok market ni terus nak entry tanpa perlu tanpa ambil kira uh, SOP dan juga timing dia. Okey. So kalau kita kurangkan kita punya indikator tu sebenarnya adalah lebih bagus lah sebab kita lebih memahami pergerakan ni jadi secara ringkasnya saya pun dah share kat sini seber sedikit berkenaan dengan struktur charting cerita tentang harga pergerak price kelakuan buyer dan seller volume ok jadi benda-benda ni uh, kita dah ada benchmark lah yang menunjukkan korang dah di hadapan berbanding trader yang hanya ikut signal ataupun register register terus main tekan sendiri saja dok try and error hangus duit tu sayang duit tu jadi untuk video seterusnya saya akan terangkan uh, tentang tajuk yang lebih menarik supaya kita boleh belajar dengan lebih mendalam so jangan lupa komen macam biasa saya dah tonton kemudian like Ha, supaya kita sentiasa ada uh, keep in touch secara tak langsung lah. Jadi sampai sini dulu. Wabillahi taufiq hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.